Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahirabbil ardi was sama. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi da. Allahumma lakal hamdu hamdan katsira. Daiman mithla ma hamidta bihi nafsak. Wa adha'afa ma tastawdibuhu min jami'i khalqik. Hamdan khalidan ma'a hududik. Hamdan la muntaha lahu duna ilmik. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-mustafa wa rasulina al-mujtaba alladhi arsaltahu ala kaffatil wara wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma amma. Allahumma inna qad kharajna min hawlina wa quwwatina ila hawlika wa quwwatik wa min ilmina ila ilmik wa min iradatina ila iradatik. Wa a'udzu bika Allahumma an aqula zura aw aghsha fujura aw akuna bika maghrura. Tsumma amma ba'd. Tuan dan puan-puan, para hadirin, terutama musi surau Al-Falah, Datuk Abdul Rashid, Tuan Said yang dikasihi, Masya Allah, sehat Tuan. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara saya, Saudara Razak, dan juga kawan-kawannya yang mustautin di sini. Pertamanya mari sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena pada malam yang berbahagia ini dapat juga kita berhimpun bersama-sama. Ijtima', berhimpun. Suhbah, bersahabat, menyambung kembali persahabatan kita. Karena kita mengamalkan ijtima' dan suhbah, yaitu satu sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Mereka selalu ijtima', berhimpun di tempat yang mulia, dalam suar masjid. Dan dalam perhimpunan itu mereka mendapat satu amalan yang istimewa, yaitu suhbah, yaitu bersahabat. Maka kita kembali mengamalkan kembali apa yang diamalkan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in. Agak lama juga sebelum mula PKP dulu, tidak kita dapat menyambung kuliah kembali. Ya, berbagai-bagai halangan, berbagai rintangan. Anggaplah itu semua adalah masyiatillah, apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billah. Bila tuan kita kembali menyambung kembali bacaan uraian kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu wa ardhah, agar kita dapat mengambil manfaat daripada hikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada wali Allah ini, sebagai panduan untuk kita memantapkan akidah tauhid dan beramal dengan tasawuf yang sebenarnya, agar kita menjadi orang yang sentiasa bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan bersama juga kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir kita dah sampai hikam yang keberapa? Saya kena wajib tanya lagi. Tapi ada Tuan Said ada kan ya? Hikam yang ke-270. Tepatlah apa yang saya buka.
Rubba umrin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala. Saya buka kitab Arabnya 127. Qala Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu. Rubba, bukan robu tu ya. Betul kan? Rubba. Ra, dhamma, ba, syaddah berbaris di atas. Ra tu baris dhamma. Macam robu lain makna dia. Jauh lagi dia. Rubba dengan robu lain. Rubba ni maknanya lain ya. Rubba umrin. Rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Wa rubba umrin qalilatin amaduhu kathiratin amdaduhu. Ada kalanya umur, yakni usia itu, rubba umrin, ada kalanya umur, yakni usia itu lanjut, yakni panjang masanya, tetapi sedikit manfaatnya. Dan ada kalanya umur itu pendek, yakni singkat masanya, tetapi banyak, yakni besar manfaatnya. Yakni kurnia yang didapatnya daripada Allah Ta'ala. Manfaat yang dimaksudkan itu adalah kurnia Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tajalli daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, limpahan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi bila masa kita dapat limpahan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tajalli daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka disitulah sebenarnya bagi orang sufi ya, sewaktu kamu dah kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sebenarnya kamu baru saja dilahirkan ke dunia ini. Itu bagi orang sufi ya. Ada sebelum kamu kenal dengan Allah, sebelum kamu mentauhidkan Allah, sebelum kamu berakhlak dengan akhlak yang terpuji, yang disukai oleh Allah, seolah-olah pada ketika itu bagi orang sufi kamu belum lagi dilahirkan ya. Dan kelahiran itu bermula sewaktu mula mengenal Allah. Jadi inilah betapa masa dan umur yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu dikira di sisi Allah bila mana umur kita, masa yang diberi itu diisi dengan berbagai-bagai usaha untuk mendapatkan ridha kepada Allah, nak buat Allah suka ya. Sebab itulah beliau menyatakan barangkali umur yang panjang itu ya, sedikit sangat manfaat. Oleh itu karena itulah kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar umur kita diberkati, bukan dipanjangkan. Itu lebih baik. Doa diberkat umur, bukan minta panjang lagi umur. Tak nak mati, takut mati. Jadi minta berkat umur. Kalau berkat umur tu ditambahlah hakikatnya. Ditambah, berkat tu tambahan, bonus, ziyadah ya. Ditambah dalam umur kita yang pendek itu dengan berbagai-bagai kurniaan, manfaat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Tidak ada huraian di dalam kitab bumi ini. Saya ambil huraian sedikit daripada kitab yang dihuraikan oleh Al-Imam Abdullah Asy-Syarqawi. Rubba umrin tasa'at amaduhu ay ghayatuhu wa azminatuhu. Bi fathil hamzah ay fawaiduhu wa dhalika ka'amalil ghafilina 'anillahil mushtaghilina bi syahawati nufusihim. Apa yang disebutkan qallat amdaduhu itu ialah sedikit sangat. Apa yang sedikit itu yang menyebabkan sedikit jadinya itu ialah dengan mengamalkan apa yang diamalkan oleh orang-orang yang ghafil, yakni orang-orang yang lalai. Lalai daripada anillah, lalai daripada Allah. Mengamalkan amalan orang-orang yang lalai daripada Allah. Di situ qallat amdan, maka umur kita tidak diisi. Karena sifat orang-orang yang mushtaghilin, orang yang ghafilin itu ialah mushtaghilina bi syahawati nufusihim. Mereka ni sibuk dengan melayani syahwat diri mereka itu. Bersibuk mereka dengan syahwat diri mereka. Syahwat ni tak salah, tuan-tuan. Nafsu ni pun tidak salah. Ini kejadian Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tetapi bila mana nafsu itu telah menjadi lazat bagi kita, maka tidak lagi kita lazat dengan penciptanya. Kita leka dengan kelazatan makhluk nafsu itu. Di situlah kita jadi ghafil, lalai. Kerana nafsu itu ada sifat dia melazatkan pemiliknya. Jadi kita bertempurlah dengan lazatnya nafsu dan lazatnya Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan lazatnya Allah Subhanahu wa taala itu muhitun, meliputi semuanya, mengalahkan nafsu itu. Maka orang sufi memilih untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala dan kekal dalam ingatan tersebut. Kekal dalam ingatan tersebut dan kekal dalam akhlak. Ingat Allah Subhanahu wa taala itu ialah akhlak Allah. Ya. Maka sebenarnya kita nak berakhlak, bukan sekadar mengingat. Kalau ingat pasti lupa. Ingat-ingat ni ada lawannya, ada tempoh dia. Tetapi apa yang nak dicari oleh orang sufi bukannya ingat Allah, tetapi nak berakhlak dengan akhlak Allah Subhanahu wa taala. Allah tu akhlaknya Rahim, Rahman, Karim, memberi terus memberi. Sebagaimana cahaya, sifat cahaya itu memberi sinar, memberi terang, memberi jelas sesuatu. Cahaya itu nama dia, sifat dia apa? Sifat dia memberi. Terus dengan memberi. Itu dengan Allah Subhanahu wa taala gitu juga. Terus memberi, tak putus-putus. Dan kalau kita ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, berakhlak dengan akhlak Allah Subhanahu wa taala, maka sifat kita memberi juga. Jadi tak jadi yang lain. Tak jadi yang lain. Ada ilmu, beri ilmu. Ada suara, beri suara. Ada telinga, beri telinga. Istilah beri telinga apa? Dengar. Beri telinga tu. Macam contoh hari ni, tuan dengar kuliah saya lah, kuliah tak lain.
Kalau saya ni tak dengar pun tak apa. Tuan-tuan memberi sebenarnya. Guru ni memberi suara dia dan tuan-tuan memberi telinga. Kemudian mata tuan-tuan memberi penglihatan, fokus pada apa yang diucapkan. Saling kita memberi. Bukan saya seorang saja yang memberi kat sini. Tuan-tuan pun memberi juga sebenarnya. Kalau yang tuan wafat, tiba-tiba wafat, tak ada memberi tu. Itu kembali tau. Jadi kita saling memberi. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala sifatnya memberi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu juga sifatnya memberi. Ini akhlak. Kenapa? Kerana kalau dia tidak memberi pada dirinya sendiri, tetapi dia memberi pada yang lain. Memberi kepada orang lain. Kerana dia tidak lagi mempedulikan diri sendiri. Orang yang berakhlak ni. Ya. Kerana apa yang diberinya itu adalah dirinya. Itu sebab memberi, menyerahkan diri, ataupun mengorbankan diri semata-mata untuk Allah. Ini memberi juga. Antara ada orang minta, beri. Kerana akhlak. Kerana Allah suka. Bila kerana Allah suka, kita tak fikirlah apalah keadaan yang dibuatnya dengan barang yang aku beri. Tak fikirlah. Sebab apa? Yang Allah suka, kita beri. Allah tak suka, kita terfikir-fikir bagaimanakah pemberian itu. Sedangkan Allah dah terima. Baik. Fa innaha wa in kanat tawilatun fil hissi fa hiya qasiratun fil ma'na liqillati amdadiha. Maka sesungguhnya wa in kanat tawilatun fil hissi, kerana syahwat itu dirasakan sepanjang hidupnya pada hissi, dari segi luaran saja. Wa fahiya qasirah fil ma'na, namun dari sudut makna dia syahwat itu tidak mendatangkan apa-apa kedudukan, apa-apa kelebihan pada kita. Liqillati amdadiha, dengan sedikitnya manfaatnya. Wa rubba umrin qalilatun amaluhu kathiratun amdaduhu wa dhalika ka'amari dzakirin. Apa dikatakan umur yang sedikit tetapi banyak manfaatnya, kata Imam Syarqawi, demikian itu ka'amari dzakirin, seperti umurnya orang-orang ahli zikir. Seperti umur ahli zikir. Mereka ini pada peringkat awalnya, mereka ini melakukan takhalli, iaitu mengosongkan diri di awal. Berzikir dengan lidah, dengan suaranya. Kemudian di ahwal ahli zikir. Kemudian mereka ini melalui satu fasa, iaitu fasanya tahalli, itu mengisi pula. Tadi mengosongkan, sekarang mengisi pula. Selesai mengosongkan, pergi pada pengisian. Diisi ilmu, diisi dengan berbagai-bagai. Diisi itu Allah yang mengisi kan, dengan berbagai-bagai limpahan. Sebab tempat yang kosong saja yang boleh diisi. Kalau tak kosong, penuh dengan maksiat, nak isi macam mana? Jadi orang yang taubat itu orang yang mengosongkan dirinya.
dan tunggu masa untuk diisi dengan limpahan-limpahan daripada Allah. Dengan syarat teruskan zikir, niati Allah. Fa innaha wa in kanat qasirah hisan fa hiya tawilah makna bi kasrati amdari. Karena apa? Kerana orang yang berzikir itu walaupun sedikit umurnya, tetapi panjang maknanya. Tawilatun makna. Dari segi maknawinya umurnya panjang, walaupun umurnya pendek. Umur bilangan tahunnya pendek, tapi disebabkan dia jadi ahli zikir, orang yang memilih untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala sepanjang waktu, maka umur yang pendek tadi jadi panjang secara maknawi, kata Imam Syarqawi, li qillati amdadiha, walaupun umurnya sangat pendek. Wadzalika huwa ma'nal barakah. Inilah yang dikatakan maknanya barakah. Al-barakah fil umuri kama ya'til musannif. Fawaidul umur la yalzam an takuna ala qadri amadihi. Faedah umur itu akan terjadi ikut qadar apa yang dilakukan. Ay azminati wa hasbiha, iaitu masa-masa yang diisi. Bal qad yahsulu li sahibil umril qasir min al fawaid ma la yahsulu liman huwa atwal minhu bi adhafi mudha'afah. Dan jauhlah bezanya orang yang manfaatkan umurnya yang sedikit dengan orang yang umurnya panjang tetapi tidak dimanfaatkannya. Sebab itulah orang sufi itu dikatakan sebagai ibnu waktu, yaitu anak waktunya. Anak waktu. Karena seorang anak, sifat dia tak lupakan ibu dan ayah dia. Dia sayang ibu dan ayah dia. Dia akan lama kelamaan dia akan kembali juga pada ibu dan ayah dia. Itu apa? Untuk mendapatkan kasih sayang. Jadi orang sufi itu ibu dan ayah dia ialah masa. Ibu dan ayah dia ialah masa. Jadi mereka mencintai masa itu dan mengisinya, memberi masa itu dengan. Karena orang yang mencintai sentiasa memberi. Baik, tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita terus kepada hikam yang ke-271. Maburika lahu fi umrihi adraka fi yasirin minaz zamani min minanillah ta'ala ma la yadkhulu tahta dawairil ibarati wa la talhaquhu al-isyarat. Siapa yang diberi berkat umur, yakni usianya, maka dapat mencapai dalam masa yang singkat dari kurnia Allah yang tidak dapat dihitung oleh kata-kata dan tidak dapat dikejar oleh isyarat, yakni tidak terhitung dengan tidak terbatas. Man burika lahu fi umri. Burika diberkati umurnya.
uraian oleh Kiai Salim Al-Bahrish. Usia yakni umur yang berkat itu ialah jika Allah memberi kesedaran terhadap seseorang untuk mempergunakan kesempatan yang ada padanya untuk amal kebaikan. Sebab ada kalanya amal kebaikan jika tepat pada sasarannya dapat mencapai apa yang tidak tercapai dalam masa 1000 bulan. Seperti amal yang ada dalam bulan Ramadan, malam Lailatul Qadar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, amal kebaikan yakni al-birri itu menambah umur, bukan bertambahnya masa. Sebenarnya yang menambahkan umur kita itu ialah amal kebaikan. Al-birri itu yang menambah umur, bukan masa yang menambah umur kita. Kerana al-birri itu dari Allah, masa itu makhluk Allah. Kebaikan itu dari Allah. Masa itu hanyalah makhluk Allah. Tempat adalah makhluk Allah. Jadi kita tidak bergantung kepada masa. Sebaliknya kita bergantung kepada wasilah-wasilah yang berbentuk al-birri, iaitu kebajikan-kebajikan. Itulah yang menambah umur kita. Tetapi kebesaran hasil yang diperolehi bukan bertambah masanya, tetapi kebesaran hasil yang diperolehi pada usia itu. Kalau semua sepanjang umurnya maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, akhir hayatnya husnul khatimah, itu sudah cukup. Tak perlulah kita menceritakan lagi 40 tahun maksiat dia. Kenapa? Husnul khatimah sudah ada. Mengucap dia kalimat syahadat ketika wafat, sebelum wafat. Ya. Saddam Hussein contoh. Ya. Kita tahu dia punya sejarah hidup dia. Ya. Keadilannya, kezalimannya kita tahu. Dicatat, diingat. Tapi diakhiri dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Husnul zan, kita mengatakan ini husnul khatimah. Ya, maka haram untuk kita sebut kembali keburukan-keburukan dia. Ya, umur dia berkat pada ketika ditali gantung. Yang sebelum ini tidak, mereka tidak ada manfaat. Jadi ini adalah tanda-tanda yang penting diberkati, bukan panjangnya masa. Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu, seorang tokoh sufi yang merupakan guru kepada Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Beliau berkata, alhamdulillah, waktu-waktu kami semuanya berupa Lailatul Qadri. Kami syukur pada Allah, segala puji bagi Allah, kerana bagi kami, ya, semua waktu kami itu kami jadikan dia seperti Lailatul Qadar. La ilaha illallah. Siangnya dianggap menunggu Lailatul Qadar, malamnya Lailatul Qadar. Diisilah malamnya. Siang itu dengan persediaannya sebelum tibanya malam. Demikianlah sehari-hari. Ya. Siang, ya, Naharul Qadar, malamnya Lailatul Qadar. Siang Naharul Qadar, malam Lailatul Qadar. Itu bagi kami, kata Abul Abbas Al-Mursi. Kami tidak tunggu Ramadan, bahkan kami setiap masa. Yakni semua waktu yang diisi penuh dengan kelakuan dan amal yang sangat berguna. Jadi amal yang sangat berguna ini bermaksud apa? Yang muwafaqat dengan
kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa taala. Rujukannya apa yang ditunjukkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita nak tahu apa yang Allah suka, nak tahu apa yang Allah kehendak, nak tahu apa yang Allah buat, nak tahu apa yang Allah inginkan. Rujukan kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rujukan yang paling lengkap. Apa yang Allah Ta'ala nak kehendaki pada Muhammad, demikianlah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki kepada hamba-hamba. Namun tidak ada di kalangan hamba Allah yang serupa macam Muhammad. Kerana baginda SAW Sayyidul Bashar, penghulu manusia, khairu khalqillah, sebaik-baik yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana boleh sama dengan yang lain. Special. Oleh kerana itulah para ulama, para ahlillah, para salikin, mereka semua merujuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam usaha untuk mengisi hari-hari. Kalau kita baca kitab Bidayatul Hidayah Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, di sana Imam Ghazali telah gariskan, telah buat jadual, start daripada bangun tidur sampailah tidur semula pada waktu malam. Bangun tidur waktu pagi sampailah tidur semula waktu malam. Dah dijadualkan oleh Imam Ghazali. Dia nak buat apa, nak baca apa, nak buat apa, nak pergi mana. Dah. Kalau dapat amalkan yang itu, kita telah menjadi Imam Ghazali yang kecil. Kalau tak seperti dia, kita jadi seperti murid-murid. Itu dalam perjalanan ahli tasawuf, ahli sufi, ahli tariq, mereka itu berpandukan kepada jadual-jadual, tips-tips yang diketengahkan oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Namun tidak terlepas daripada kritikan-kritikan. Dan Imam Ghazali yang alim Rabbani pun dikritik, dibakar bukunya oleh orang yang hasad. Lagi murid yang mengamalkan ini, dikata, dicaci, ditohmah, difitnah. Nah, ini bagi orang sufi, kalau dicaci, ditohmah, difitnah, itu bagi mereka adalah teguran daripada Allah. Tidak akan terputus silaturahim. Kalau kita ditohmah, difitnah, kita balas balik dengan tohmah dan fitnah, terputus silaturahim di situ. Dan tidak ada amalan di situ, melainkan permusuhan. Orang kita jadi bermusuh. Tapi orang sufi tidak. Mereka itu telah biasa ditohmah, kerana mereka sering tiap hari mentohmah, menghina, mencaci diri mereka sendiri. Tak heran kalau orang lain tohmah, kalau orang lain maki, kata, umpat, keji. Kenapa? Dia dah hari-hari dia dah hina diri dia. Betapa malasnya aku, betapa kurangnya aku, betapa lemahnya aku, betapa bodohnya aku. Jadi untuk diri dia sudah. Setakat orang lain tak ada jadi kudis dia. Itu orang sufi. Sebab itu mereka terpelihara. Mereka tidak apa yang dikatakan dicaci itu tidak menjadi dendam dan hati. Bahkan diberi hadiah lagi. Diberi salam, assalamualaikum. Doa diberikan. Kalau ada apa-apa hadiah diberikan hadiah.
Nah, ini akhlak tuan. Karena kebiasaan ahli suluk itu mereka ini